seperti yang ada yang telah request tanya saya kan, macam mana nak buat apa alat-alat basic untuk buat streaming, online learning apa semua yang macam kita perlu tahu. Kadang-kadang ada setengah laptop specification dia ada yang tak ada ni, ada yang ada ni kan. So that dia mengganggu kita punya online learning dengan tak adanya equipment tu sebenarnya. Okay, so hari ini saya akan show sedikit, tunjuk apakah equipment asas yang perlu ada sebagai student ataupun kita sebagai pensyarah, kita sebagai cikgu, untuk kita buat online learning kita dengan lebih cakap flow, lebih cantik dan lebih berkesan. Okay, jom. So equipment kita yang pertama adalah ini adalah dipanggil audio extension. So that audio extension ni dia berfungsi sebagai dia memecahkan kepada dua. Kalau kita tengok laptop-laptop yang dulu, dia punya ada masih lagi ada laptop yang mengeluarkan masih keluar output. Bukan output, input. Dia masih mengeluarkan satu input. So that kalau kita cucuk mic, kalau kita pakai headphone kita pakai headphone seperti ni, kalau kita pakai satu mic, dia akan jadi kalau kita cucuk kat tu, dia akan mic saja berfungsi. So kita tak dengar suara kan. Kalau kita cucuk kat tempat kalau kita gunakan audio tu saja, maksudnya kita hanya dengar suara saja, kita tak boleh gunakan mic kan. Masa satu kena berfungsi. So apa yang kita gunakan alat ni the extension. Kalau kita tengok dia ada untuk audio dekat situ dan dia untuk mic kat situ. So function dia adalah kita tinggal cucuk je ikut yang aturan yang ada pada biasalah dekat headphone masing-masing, so that kita terus cucuk kat laptop. Okay, itu adalah yang kita boleh pakai lah. Okay, untuk equipment kita yang kedua, equipment lain yang kita boleh pakai adalah dipanggil extension juga tetapi dia dalam bentuk USB. Kalau kita tengok di ujung ni dalam bentuk USB ujung ni dalam bentuk USB, so that kita boleh pakai. Dia sebab apa USB? Kalau kita tengok laptop yang sekarang ni, kita akan kurang nampak laptop yang ada lagi output dengan input untuk audio dekat laptop dia, macam laptop kecil kan. So that benda ni kita pakai kita guna untuk kita dapatkan audio input dengan output dia. So kita hanya cucuk dekat USB plug kita. Lepas tu dia akan warna lampu lah, keluarkan lampu. Lepas tu kita akan gunalah kat sini pun. Kalau kita tengok dia ada juga ikon untuk kita guna untuk part yang untuk mic dan part untuk kita dengar. Okay, so part yang kita dengar ni tak ada masalah. So sebenarnya kita boleh guna kalau ni untuk mic kita, untuk mic luar. Kalau pun kita pakai headphone, kita pakai mic luar. So that nanti kita akan cerita pasal mic lah pula. Untuk mic luar pun boleh, tak ada masalah. So that kalau yang ni pun kita tak pakai untuk headphone pun tak ada masalah. Kita pakai untuk speaker biasa kat luar pun boleh, tak ada masalah. Okay, so untuk equipment kita yang seterusnya adalah yang ini kita boleh kita tak ada yang kecil tadi pun tak apa, kita tak ada yang USB tak apa. So kita boleh pakai yang ni. Ini dipanggil sound card. Apa bagusnya sound card berbanding yang alat-alat lain adalah dia ni mempunyai button tau. So button dia ni banyak function juga untuk kita sebenarnya. So that kalau macam kita malas nak setting volume dekat laptop kan, kat sebelah kanan bawah tu, kita malas nak setting ke apa, so that kita boleh tekan dekat sini je. Kat sini kalau kita tengok dia ada volume up dengan volume down dekat sini. Okay, lepas tu kalau kita cakap kita nak tutup mic kita secara automatik, mana kita tekan satu button terus tutup. Kalau kita guna macam Webex, kita guna macam macam Google Meet kan, kita nak kena gerakkan mouse tu untuk tutup mic. Okay, yang ni tak perlu. Yang ni ada button untuk tutup mic dan ada button untuk tutup speaker. So that kalau kita klik je button tu, dia akan tutup untuk penerimaan output dengan input tu. Okay, kalau kita nak guna untuk speaker, guna untuk speaker saja. So mic dia tak ganggu. So ini yang boleh pakai lah untuk apa? Untuk penggunaan audio lah. So that itu adalah alat kita yang ketiga. So tadi adalah ketiga-tiga alat yang perlu ada, mana salah satu kena ada lah.
Okay, untuk kita punya setup kita punya audio. Sekiranya memang sebab laptop kebanyakan guna satu input saja kan. Melainkan kalau kita punya hujung headphone ni ada ada jadi satu je lah. Makna kita audio dengan mic, input dengan output dia jadi satu je, macam earphone untuk handphone apa semua kan. Kalau macam tu tak ada masalah. Tapi kalau kita headphone, lepas tu kalau kata kita nak pakai mic output macam ni, lepas tu kita nak pakai speaker kat luar, kita kena ada salah satu daripada alat-alat tadi lah. Okay, dia sama ada alat ni ke, extension ni, ataupun extension yang jenis USB macam ni tadi ni. Okay, ataupun kita pakai sound card yang jenis macam ni. Okay. Okay, tetapi ada satu lagi equipment yang kita boleh gunakan sesuai untuk sebagai lebih better. Okay, yang ada yang lebih bagus. Okay, yang ini yang saya sedang pakai sekarang ni, iaitu kita pakai sound card Tuga A4. Okay, yang ini dia macam PA punya alat lah, PA system punya alat kan. So that nanti saya akan tunjukkan. Okay, kalau kita tengok dekat sini adalah satu lagi. Yang ni kalau kita cari dalam Shopee ke apa, kalau kita cari sound card ke, kita cari PA system ke kan, amplifier ke kan, ini adalah yang kalau untuk yang lebih advance sedikit lah kan, yang lebih bagus sedikit. So that yang ini dipanggil amplifier 4 channel. Okay, yang saya beli ni daripada Tuga. Biasa amplifier macam ni tak mahal lah, dalam dia punya rate dalam yang saya beli ni dalam Shopee adalah 130 ke 150. Okay, so that untuk yang ini is orang cakap lebih advance sikit lah daripada alat-alat yang saya cakap tadi. Sebab kita boleh kawal audio dia tadi ni terus direct kepada dalam sistem dekat sini. So that kita boleh test dekat sini. Okay, kalau macam kita dia ada banyak untuk output daripada mic, kita boleh pakai dua output daripada mic. Kalau tengok ini ada mic line, ada dua mic line. Okay, sama ada mic line 1 ataupun mic line 2. Lepas tu ni adalah untuk Phantom lah. Phantom ni kalau gunakan mic yang macam ni. Okay. Okay, yang seterusnya adalah dipanggil dia punya output seterusnya adalah ni, output daripada audio yang luar. Kalau kita pakai DVD player kan dari luar, kita nak campur, nak masukkan dalam ni pun boleh. Okay, seterusnya adalah kalau kita nak cucuk dekat speaker yang luar pun boleh, tak ada masalah, speaker yang besar. Tetapi saya tak sarankan lah pakai contoh speaker-speaker yang besar kan, untuk pakai ni, sebab takut dia tak boleh support. Okay, dia tak boleh convert daripada mic kita untuk ke speaker kita kan. So kalau kita nak pakai speaker kecil, tak ada masalah lah, boleh lah. Okay, kat sini juga ada untuk speaker kecil dan untuk headphone. Maksudnya kalau kita cucuk kat sini, apa yang kita cakap kita boleh dengar. Okay. Okay, lepas tu kat sini kalau tengok dekat belakang ni pula ada satu wire, dia boleh sambung direct kepada laptop. Okay, makna kita boleh gunakan sebagai recording. Okay, sebagai kita punya audio, full audio system. So macam saya tengah guna sekarang ni, saya pakai alat ni lah. So dia full audio system. So kita boleh kawal volume kat sini untuk kita kuatkan ke. Okay, lepas tu kita kawal kita punya, lepas tu bila kita cucuk USB tu pula, kita boleh gunakan ni sebagai dia punya output lah. Kita buka video ke apa kan. So kita kawal daripada sini lah. Okay, audio ke, kalau kita buka video ke kan, tutorial ke apa, kita buka daripada sini. So sebenarnya dalam masa yang sama juga, ni pula boleh jadi macam MP3 juga. Dia ada cucuk USB kat sini. So kita boleh cucuk untuk kita dengar lagu lah, macam biasa lah kan. Okay, so ini adalah specialnya alat yang keempat berbanding pada yang lain-lain. Yang ni is better, lebih advance sikit lah kan. So itu adalah orang cakap equipment yang untuk input dengan output kita punya audio kita. Sama ada kita nak pakai yang jenis yang kecil-kecil tadi ke, 3 jenis yang kecil tu, ataupun kita pakai yang macam amplifier tadi ni, pun tak ada masalah, boleh. Tapi untuk dapat ke audio yang lebih bagus, kawalan yang lebih cantik, kita pakai yang lebih advance sikit lah. Kita pakai amplifier lah, okay? Ataupun kalau biasa basic PA system lah. Kalau cari dalam Shopee tu amplifier 4 channel, memang akan dapat banyak jenama. So saya sarankan gunakan 4 channel ni.
supaya kita boleh guna bukan sekadar untuk recording, bukan sekadar untuk online, kita boleh guna untuk benda-benda yang lain. Kita boleh guna dua mic apa semua kan. So that itu adalah yang sangat-sangat bagus lah. So untuk yang seterusnya kita pergi dengan kita akan masih lagi dengan tajuk dengan perkongsian kita ini dengan mengenai mic, output dengan input untuk audio kan. So that yang kedua adalah alat yang penting adalah kita pakai mikrofon. Okey, sebenarnya dekat setiap laptop kita, PC kena pakai output punya mic. Tapi kalau laptop dia memang dah ada satu orang panggil apa, audio, ada satu mic dia yang tersendiri di laptop kita ni. Kadang-kadang yang menjadikan macam kita bergema ke apa kan daripada mic kita sendiri. Kalau kita perasan macam kita buka mic, lecturer tengah bercakap, pensyarah tengah bercakap, dia akan pantulkan balik dekat speaker yang lecturer tu, apa sound daripada lecturer tu bercakap keluar speaker, dia akan pergi ke mic tu balik, dia akan keluar balik kat sana. So dia akan jadi bergema tau. So the rotating dia punya audio tu. So that untuk mengelakkan benda tu, kita boleh pakai beberapa jenis mic yang sesuai lah. Kalau ada mic yang jenis santai, ada mic yang untuk orang cakap untuk relax, untuk sesuai untuk dengar daripada suara yang slow akan jadi kuat kan. So that saya cadangkan berapa kat sini. Kat sini saya ada 4 jenis mic. Okay, termasuklah mic yang saya tengah pakai sekarang ni. Okay, so ini adalah mic yang pertama yang saya akan terangkan. Ini adalah condenser mic Condenser mic ni macam yang studio-studio pakai lah kan. Dia pakai untuk dipanggil condenser mic. So untuk condenser mic ni adalah satu macam mic yang kita gunakan macam kita nak relax, santai. Dia akan absorb keliling, dia akan absorb dengan satu jarak yang sedikit jauh lah kan. So that condenser mic ni satu lagi dia akan bantu macam suara kita yang slow, kita tak boleh cakap dengan satu suara yang betul kuat. So kita pakai je condenser mic ni untuk bercakap santai saja. Macam saya pakai santai je saya bercakap. So kita akan dia akan involve suara kita akan jadi lebih sedikit kuat lah. So dekat sini dia akan bagi filter dia sekali. Dan sebenarnya dia ada filter dia satu lagi, saya tak pasang. Okay, dan sebenarnya bila ada filter ni dia akan tapis semua sound-sound yang dekat luar ni. Melainkan kalau kita ada guna software juga, kalau kita guna yang saya pakai OBS untuk saya punya streaming ke, saya punya recording ke apa kan. So biasanya saya ada filter dia. Maknanya daripada bunyi-bunyi yang lain daripada luar kan. Saya macam bunyi kipas ke apa ke. Sebab kadang-kadang kalau kita pakai mic, kita tak pakai filter dekat kita punya software, dia akan masuk bunyi mic lah. Bunyi kalau macam orang bertukang, kalau duduk rumah flat bertukang kadang ada bunyi apa semua kan. So kita kena pakai filter. Tapi filter ni dia ada tahap dia lah, macam mana kita nak tapis. Ada setengah filter yang okey dan ada yang tak okey. So saya pakai condenser mic ni adalah satu macam kita nak duduk santai macam ni lah kan. Duduk santai bercakap. Okay. So condenser mic ni adalah satu mic yang sangat-sangat sesuai. Okay. Dan sebenarnya condenser mic ni banyak sebenarnya dalam Shopee ke dalam Lazada. Dia punya rate harga dalam 100 ke, ada yang sampai 500 kan. So bergantung mana yang lebih sesuai yang kita nak pakai kan sebenarnya. Yang dengan apa kegunaan kita. Dan sebenarnya saya beli ni pun dalam 100 lebih. Dan bagi saya dia memang sangat puas hati lah. Ya, memang sangat puas hati saya pakai mic macam ni. Kalau nak beli yang tu is better lah. Dia banyak lagi functional dia kan. So mic yang kedua yang saya nak tunjukkan. Okay, mic yang kedua ni ini adalah daripada jenama Boya. Okay. Biasa kalau kita beli jenama Boya dia akan dapat bag sekali macam ni bag hitam ni. Tapi saya beli ni untuk double mic. Bukan single mic. Okay, kenapa saya cakap double mic? Okay, double mic adalah dia ada dua mikrofon dekat sini. Sebab apa? Saya gunakan mic ni gunakan untuk buat wawancara ke kan. Untuk wawancara face to face dua orang kan. So nak dapatkan suara dia lebih kuat. Okay. Tapi kena pakai untuk satu pun boleh. Tapi untuk satu lagi ni kita kena ni sikit lah. Kita kena letak satu tempat dan yang bagi dia bergerak. Dia akan bunyi lah gerak-gerakkan kan. So yang ini adalah Boya double mic.
Boya So untuk yang ini juga, dia boleh guna untuk laptop dan dia boleh guna juga untuk panggil untuk kamera. Macam saya pakai DSLR ni pun, kalau saya buat wawancara pun saya pakai mic ni juga. Ataupun kita boleh pakai untuk smartphone. Dekat sini dia ada button dia. Dia ada button dia. Kalau kita tengok, ada untuk kita boleh clip je kat sini. Sama ada kita nak guna untuk smartphone ataupun untuk kamera ataupun pakai untuk laptop. Biasa kalau pakai untuk laptop, kita pergi bahagian smartphone lah. Biasa dia akan terus masuk ke bahagian laptop lah. Okay. So mic ni pun kita boleh guna. Sebab mic ni pun kita kira santai jugalah. Maknanya kita tinggal clip dekat sini. Tinggal clip dan kita bercakap macam biasa lah. Kalau boleh tengok, kita clip. Okay, kita clip mic ni. Sorry mak saya condenser ni ganggu. So kita pakai mic ni, kita sangkut kat sini, kita clip. Kita bercakap lah macam biasa. Okay, cuma ni tak boleh long distance. Terlampau maksudnya kalau wire dia panjang tak ada masalah lah dengan kita punya output kan. Boleh lah kita pakai. Okay. So ini adalah mic yang kedua lah yang saya sering pakai dan boleh pakai lah untuk streaming ke, untuk online teaching ke apa kan. Untuk dapatkan audio yang lebih bagus lah berbanding kalau kita pakai dengan pakai dengan mic yang sedia ada pada laptop kita. Sebab kadang-kadang kita faham kalau ada setengah laptop yang mic dia dah problem, kalau kita hantar repair pun mahal. So kita belilah mic output macam ni kan. Dan sebenarnya Boya ni pun bagus. Sebab apa? Dia adalah jenis yang pakai bateri. Kalau tengok yang tempat dia tadi tu, dia ada pakai bateri. Kita kena masukkan bateri kat situ. So mic dia is better lah. Okay, yang seterusnya adalah video microphone. Okay, video microphone So yang ini dia macam shotgun mic, tapi ni jenis version yang kecil. Okay, shotgun mic ni saya tak sarankan untuk guna sebagai online learning ke apa. Sebab apa? Dia ni kebanyakan mic macam ni hanyalah banyakkan untuk kita buat recording dekat luar. Kan kalau tengok macam ni shotgun mic, tapi ni jenis version yang kecil sedikit. Dia ada filter ni dan dia ada filter, satu lagi ada filter yang orang panggil filter yang bulu-bulu ni untuk angin. Okay, so that dua mic ni sekiranya terdesak bolehlah pakai, tak ada masalah kan. Tetapi kebanyakan saya pakai mic saya yang ni untuk banyak saya buat recording dekat luar ke apa kan. Okay, so saya banyak pakai mic ni. Saya lekat dengan DSLR saya akan lekat, lepas tu kita cucuk ke kamera lah. Okay, so that untuk mic ni untuk online learning memang tak sesuai. Tapi daripada segi rate harga, bermacam-macam harga. Kalau macam ni saya beli bawah daripada 100, Alhamdulillah boleh pakai untuk kerja-kerja basic saya lah. Kalau ada setengah shotgun mic, dia lebih mahal lah, ada yang sampai 300. Kalau tengok jenama Boya pun ada sampai 300 so that dia lagi setengah lagi banyak lah, dia boleh absorb lagi bagus lah kan, dia punya audio tu kan. Okay, macam saya cakap dia Boya yang kita mic yang gantung ni, mic kecil ni, yang ini dia punya rate kalau kita tengok dalam Shopee ke dalam Lazada ke, dia tak mahal. Dalam rate dia sekitar 70, ada yang rate dalam sekitar 80, ada yang single. Kalau rasa kita pakai untuk personal dan tak ada untuk urusan-urusan lain, kita boleh pakailah yang single. Okay. Okay, yang seterusnya adalah mic yang saya sering pakai juga, tapi ni untuk saya buat untuk kerja-kerja, untuk kalau saya nak buat presentation secara berdiri. Okay, presentation untuk apa? Untuk mic ke apa. Yang ini adalah cordless mic. Yang ini adalah jenama yang saya beli yang jenama yang berkualiti sikit lah. So, yang ini adalah cordless mic. Yang ini yang kita pakai kat sini lah. Okay, cordless mic. Okay, yang ini adalah saya beli daripada Dell. Yang ni saya dah pakai lama lah. Yang ni saya pakai daripada zaman 3 tahun 4 tahun lepas dah saya pakai, sebelum saya banyak cuburi dalam bidang streaming ni lah kan. So that recording ni kan. So that
saya banyak buat talk ke apa, pakai Dell ni. Saya punya team buat talk banyak pakai Dell lah. So that yang ni pun kita boleh guna, walaupun dia kebanyakan untuk kita bercakap dengan bercakap gunakan PA system apa semua, kita boleh gunakan. Okey, jangan saya gunakan alat ni untuk kita bercakap. Kita tak pakai condenser mic. Okey, ini adalah saya pakai mic cordless mic saya ni lah. Okey, dia punya sound is better lah, bergantung kalau kita nak setting volume kita dekat sini ke, rapat ke, jauh tak ada masalah. Cumanya apa kekurangan kita pakai cordless mic ni, walaupun kita boleh berdiri. Okey, mana kita kalau kita buat presentation berdiri guna green screen ke apa kan, dia dapat full orang cakap better kita berdiri kan, cantik kan kita pakai green screen kan. Cumanya apa kelemahannya adalah kita kena charge. Kita kena charge yang dekat mic dia ni, dan kita kena charge dekat receiver dia yang tadi yang kecil tu kan. Kita kena charge. So kita tak boleh cucuk, dia bukan plug and play. So dia memang kena charge. Tetapi untuk kesenangan kita, untuk santai, ya memang betul, memang santai lah. Memang santai habis kan. Saya kadang-kadang it's better lebih suka bercakap macam ni, bergantung pada berapa lama saya presentation. Biasa kalau saya pakai ni dalam sejam setengah punya kelas, saya relax pakai ni. Kalau saya nak pakai condenser mic pun boleh, saya pakai yang ni pun boleh. Okay, memang sangat-sangat volume. Dan sebenarnya kalau jenama lain dia ada dekat receiver dia, kebanyakan receiver dia ada volume. Sama mana kita nak kuatkan, kita nak ataupun kita nak slowkan volume percakapan kita dekat sini. Okay, so so ini adalah beberapa mic yang saya tunjuk contoh tadi, yang sesuai, yang kita boleh gunakan sebenarnya untuk kita buat online learning, kita buat streaming. Tapi kebanyakan yang saya tunjuk contoh dekat sini, kebanyakannya adalah untuk kita buat online learning lah. Okay, untuk kita sama-sama kita mengajar kan, untuk santai kan. Sebab apa? Bila ada audio yang bagus, input audio ataupun output yang bagus, kita dapat menyampaikan maklumat ataupun kita dapat menerima maklumat tu, ilmu kan, kita dapat sampaikan dengan lebih better, dengan lebih bagus, dengan lebih jelas. So itulah kepentingan sebenarnya audio sistem kita kena bagus. Bukan saya cakap kalau kita guna laptop sebiji saja itu dah bagus. Betul, kadang-kadang kalau daripada laptop yang okey, itu is better suara dia. Tetapi kalau macam kita gunakan laptop yang daripada yang version lama sikit, yang dia punya audio tu still macam problem sikit kan. So that kita boleh gunakan alat-alat yang saya tunjuk tadi, yang kita boleh kita boleh pakai kan, kita boleh gunakan untuk kita punya online teaching apa semua. Tapi bergantung pada kita punya cost lah. Kita faham kadang-kadang untuk ni ada satu cost yang sangat tinggi. Sebab tu rate barang saya guna mic saya ada berapa rate. Macam saya beli, macam saya cerita tadi, daripada audio system, daripada yang ini kan, receiver system dia, daripada extension ni kalau tengok Shopee murah ya. So dia terus sampailah advance, saya pakai yang advance ni, dia Tuga F4 ni. Okay, sampai 100 lebih. Berbeza kalau macam mic juga. Mic kalau saya cakap ni, kalau saya pakai mic condenser mic ni tadi 100 lebih. Kalau saya pakai Boya ni dalam dia punya rate harga 50 50 ke 70. Okey, lepas tu saya pakai yang kalau saya pakai yang ini, okey, shotgun mic ni pun boleh juga, tapi dia tak efektif sangatlah untuk online learning apa kan. So ini pun tak mahal, tetapi saya pakai satu lagi harga yang ni Dell ni agak mahal sikit lah. Kalau kita tengok dekat Shopee, dia ada yang sampai 600, 700. Okay, ada yang murah, bergantung tengok model dia macam mana. Okay, macam saya pakai yang ini saya beli terus direct pada kedai Dell. Yang ni saya beli rate dalam kat saya 500 lah macam tu. Tapi saya banyak guna untuk top apa semua kan. So that ini pun adalah sesuai untuk kita buat online learning ke, untuk kita bercakap kan, untuk kita buat video conference ke apa. Okay, so saya rasa itu saja daripada saya untuk video kali ni, untuk saya ceritakan apa equipment audio yang sesuai kita boleh gunakan untuk online teaching. For the nantikan untuk next punya video, saya akan ceritakan mengenai visual system, iaitu kita pakai kamera macam mana sesuai, adakah kita kena pakai DSLR,
ataupun kita boleh pakai kamera biasa, ataupun kita boleh pakai handphone. Banyak, ada 3-4 cara yang saya akan ajar untuk next punya video. Lepas tu mungkin saya akan ajar juga macam mana kita nak gunakan software yang sesuai untuk kita buat online kelas, ataupun kita buat recording, ataupun kita buat filtering, okay, untuk kita punya online teaching, kita punya, ataupun kita nak buat APM ke apa untuk cikgu-cikgu, untuk pensyarah-pensyarah sekian. Okay, saya rasa itu saja video saya untuk hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi untuk video-video yang akan datang. So, sekian saja daripada saya, Hafiz aka Abang Tivet. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.